Okey, hari ini saya nak tunjukkan macam mana cara kita nak DIY kita punya coil jig. Okey, bahan-bahan yang diperlukan ialah screwdriver 3 mm, jenis Stanley yang saya ada dekat tangan sekarang ni. Pastikan hujung dia ni boleh pusing-pusing macam ni. Okey. Hujung dia boleh pusing-pusing. Lepas tu kita ada apa benda ni dipanggil pun saya tak tahu, tapi blok untuk connect wire eh. Okey, biasa kau tengok benda ni kalau mana-mana yang kaki elektronik tu. Saya potong, ambil cuma satu bahagian aja. Dan juga bahan terakhir ialah kantal. Untuk video ni saya buat 20 lah, 26 je kantal. 26 AWG. So blok ni kita unscrew kedua-dua skru daripada blok ni. Okay, skru pertama keluar. Skru kedua keluar. Okay, kita keluarkan. Kita tak nak pakai yang plastik case ni. Kita ambil yang benda dalam ni, besi dalam ni. Timah ke tembaga ke apa ke. Kita ambil. Dan kita sarungkan dekat kita punya screwdriver 3 mm tadi. Okay, sarungkan. Masukkan dia dalam. Then kita ambil satu skru, kita skrukan dekat satu lubang ni, dekat bahagian paling dalam pangkal dia lah. Lepas tu kita kita ketatkan dia. Okey, satu je skru. Yang lagi satu ni tak payah kita skru lah. Kemudian apa yang kita buat ialah kita ambil kantal. Kita ambil kantal. Kita masukkan kantal ni dekat dalam lubang yang kita tak skru tadi tu. Okey. Kemudian kita lilit. Ikut berapa banyak nak lilit dah. Okey. So sekarang unscrew. Dan kita cabut. Sekarang dah jadi dah satu touch coil yang sempurna. Sorry ya, tak berapa clear. Tapi rasanya korang dapat kot idea ni macam mana nak buat. Dia memang rapat lah. Sama je macam kita guna coil master ke. Okay. Harap info ni dapat membantu korang menjimatkan duit daripada membeli coil master yang harganya berpuluh-puluh ringgit, yang fungsinya sama saja. Okay, sekian, terima kasih.